Assalamualaikum, saya Syafa Sawasai Abdul Rahman atau dikenali sebagai Wawa. Saya mula menyertai Malaysia Airlines pada September 1997 sehingga Jun 2003, 6 tahun bersama MAS. Kemudian pada tahun 2020 Februari saya mula menyertai kembali Malaysia Airlines dan sehingga kini. Dan berapa kali interview, semua interview saya hanya sekali saja. Saya ingat lagi pada masa tu 1997, interview dilakukan di Hotel Park Royal dan kali kedua adalah di Akademi Kelana Jaya. Soalan krik-krik masa interview saya rasa untuk saya lah, memang tak ada, sebab time tu memang panel semua memang ramai, so kita cuba untuk menjawab setiap soalan yang diberikan kepada saya, dan semua soalan yang panel bagi semua memang orang kata semua memang related lah dengan apa yang saya akan tempuhi lah maksudnya. Tapi saya rasa jawapan yang paling klise pada tu ialah kenapa anda ingin menjadi pramugari, dan saya rasa ramai yang jawab saya ingin menjadi pramugari kerana saya ingin travel, saya ingin bertemu dengan ramai orang. Jadi banyak sebenarnya kenangan manis lah bermula daripada orang kata interview. Dan sebenarnya untuk menjadi pramugari bukannya satu perkara yang mudah kerana banyak proses yang kita kena lalui, iaitu sebanyak 4 stage, BMI check, grooming sebelum ke final interview. Jadi memang persediaan tu memang untuk anda yang ingin menjadi pramugari, orang kata nampak mudah, tetapi sebenarnya memang amat rumit sekiranya anda tidak membuat persediaan lebih awal dan rapi lah. Jadi apa feeling masa tahu jadi kru? Alhamdulillah pada 1997 saya mendapat tahu melalui Telegram. So memang sangat teruja, memang menjadi impian kerana pada tahun 1997 itu juga saya sebenarnya telah menjawab jawatan sebagai confidential assistant dalam bank di Kuala Lumpur. Jadi saya terpaksa merupakan hasrat untuk mencuburi lebih mendalam lagi dalam industri perbankan kerana saya ketika itu memang saya ingin terbang dan ingin menjawab sebagai jawatan pramugari. So alhamdulillah dipermudahkan urusan saya pada ketika itulah. Jadi berapa lama training dan juga feeling. Training kalau tak silap saya pada ketika itu untuk initial crew adalah 3 bulan. Memang feeling tu kita sangat teruja kerana kita ingin belajar sesuatu yang baru, dan kita tahu akademi akan mengajar kita bukannya satu modul tetapi banyak orang kata kategori-kategori yang harus kita pelajari, dan bukunya bukan kecil tapi tebal, dan orang kata selesai saja kita pelajari setiap modul-modul itu kita akan menghadapi peperiksaan, dan itulah yang tekanan kepada kita kerana pemarkahan peratusan sangat-sangat tinggi, dan kerana itulah saya katakan bukan mudah untuk menjadi pramugari kerana setiap yang kita pelajari akan ada exam yang harus kita tempuhi. Jadi first flight crew feeling memang happy, tapi sebenarnya untuk saya tak suka briefing sebenarnya, sebab kita mendapat soalan terjah daripada soalan daripada IFS. Sebenarnya kadang kita tahu untuk menjawab soalan itu, tapi apabila dalam keadaan tekanan kita tend to macam lupa, gugup untuk menjawab soalan. Tapi alhamdulillah lah, so far tak ada masalah lah. Kalau bercakap mengenai night stop, destinasi mana yang saya sangat suka, banyak sebenarnya. Boleh dikatakan semua tempat yang saya pergi, semua tempat yang saya orang kata rosterkan, memang semuanya memang menarik lah. Orang kata tempat baru memberikan satu pengalaman yang sangat baru bagi saya. So far yang saya pernah pergi London, Dubai, Manchester, Taipei, Lex, Darwin, Keynes, memang best lah, tak ada satu pun tempat ataupun destinasi yang saya tak suka. Dan sebenarnya saya lagi suka turnaround flight lah, seperti Madras. Orang mungkin tak suka lah, tapi bagi saya pergi kerja, balik kerja, pergi kerja, balik kerja, habis, that's it. So alhamdulillah semuanya best. Set of crew pun memang very happening yang saya dapat sepanjang saya berkhidmat dengan Malaysia Airlines. Memang tak ada masalah pun. Banyak sebenarnya kenangan-kenangan ketika bersama dengan MAS, yang mana ada yang saya tak boleh lupakan apabila saya mendapat roster pergi London.
Saya masih lagi di hub Subang ketika itu, tapi sebenarnya set of crew saya sudah pun tiba di London. Dan ada juga saya buat long haul flight, contoh macam London, saya dapat shift untuk tidur pada ketika itu, untuk rehat ke badan dan sebagainya. Tapi saya terbabas sampai ke servis yang kedua, tapi saya tak pasti kenapa kru saya tak kejutkan saya ke, rasa agak terkilan lah kerana orang lain buat kerja tapi kita masih tidur dan sebagainya. Tapi Alhamdulillah lah, saya mendapat IFS yang sangat baik ketika itu, yang sangat memahami, yang sangat-sangat orang kata memberi sokongan. Dan antara Boeing dan Airbus, okey, kalau saya jadi kru saya akan memilih Boeing lah. Sebab Boeing ni kapal kecil sikit kan, jadi kerja mudah lah. Kalau Airbus ni besar sikit, kalau penumpang of course kita akan memilih Airbus sebab Airbus lagi besar, lagi selesa. First class, business class atau ekonomi, saya lagi suka kerja ekonomi. Jadi saya mudah, lagi free orang kata. Tak terlalu banyak protokol yang kita lalui. Sebab kalau first class, business class, kita kena tahu pangkat, kita kena tahu nama, banyaklah you kena ikut prosedur-prosedur yang sepatutnya lah. Kalau you compare day dengan night flight, dua-dua okey je bagi saya, tak ada masalah pun. Sebab itulah saya kata, bila kita suka sesuatu kerja tu, you susah nak cari apa kekurangan kerja tu. Bagi saya, orang kata mudah je. Benda-benda kecil tu pada saya itu adalah lumrah you bekerja kan. Jadi memang saya tak ada rumutan lah, day ke night flight ke, saya tak pergilah sebab itu dah memang kerja saya kan, tugas saya. Kalau dah sampai satu destinasi tu, terpulang, selalunya saya memang akan keluar lah. Saya takkan stay dekat dalam bilik, melainkan kecuali kalau saya terlalu penat. Tambah-tambah lagi kalau tempat tu merupakan pertama kali saya jejak kaki, memang saya akan keluar untuk explore lah dunia luar. Saya akan explore apa tempat-tempat menarik kat situ kan. Currently actually saya dan kawan saya sedang membuat kebajikan yang mana kami memerlukan sokongan daripada anda sekiranya anda mempunyai sebarang bentuk sumbangan dari segi kewangan, dari segi bantuan makanan, pakaian. Anda boleh menghubungi saya, Syafa Salwa, di talian 019-383-7720, yang mana kami akan memilih penerima yang betul-betul memerlukan sumbangan-sumbangan ini dan kita akan serahkan kepada mereka. Saya sangat harap agar kami dapat registerkan pertubuhan ataupun yayasan kami ini supaya kami lebih dapat support dan juga sokongan, contribution daripada mereka yang berada di sekeliling kami, insya-Allah. Jadi harapan saya teruskan sokongan kepada Malaysia Airlines, walaupun kita dah dengar terlalu banyak rumours dan sebagainya. Saya masih kuat mengatakan positif bersama dengan Malaysia Airlines kerana Malaysia Airlines sentiasa memberikan yang terbaik kepada para penumpang, kepada anda semua. Jadi teruskan sokongan anda kepada Malaysia Airlines.